Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah bertemu lagi kita di channel Malaysian Respon. Macam biasa tuan-tuan, live di tepi jalan. Ada bunyi itulah, bunyi inilah, bah tak apa-apa lah. Yang penting konten dia kita boleh perbincangkan. Nah, kali ini saya harap konten yang saya bawa tidak membawa perselisihan pendapat. Karena ini kali kita ubah topik sikit. Hari-hari pasal politik saja susah juga. Nanti asyik berselisih pendapat, pening pula kepala. Kali ini kita ambil topik sukan. Sukan, karena sukan membawa perpaduan orang cakap. Jadi tidak salah lah macam orang baca berita, ada berita cuaca, berita ekonomi, berita luar negeri. Ini kali berita sukan, biar kita tidak bosan. Nah, kalau pasal sukan yang membawa perpaduan, tidak larilah dari cakap pasal tim bola kita yang gagah pada tahun 90-an dulu. Kita punya Sang Badak. Sebelum Sang Helang, sebelum Sang Tambadau, dulu kita dikenali sebagai The Rhinos ataupun Sang Badak. Pasukan yang dijolokkan sebagai nama Jogobana. Tapi selepas Datuk Seri Saleh Tun Said jadi Ketua Menteri, ada nama baru, Rontog. Rontog ini orang cakap macam radu lah. Okey, era kegemilangan itu sebenarnya bermula pada tahun 93. Apabila kita berjaya masuk final Piala FA. Tapi kalah sama KL, tiada rezeki. 94 lawan KL lagi, kalah juga. Okey, tapi 95 ada rezeki. Okey, tapi sebelum tu kita cerita dari awal lah. Dari awal. Pada tahun 1989, kita punya yang di Pertuan Agong sekarang, Al-Sultan Abdullah pada masa itu adalah timbalan Presiden FAM. Jadi Baginda telah memberikan satu idea pembaharuan, iaitu menjadikan liga kita yang amatur sebagai liga semi-profesional atau liga semi-pro. Jadi banyak persyaratan baru yang diperlukan. Misalnya stadium tidak boleh lagi main siang. Dulu kan stadium Likas kita main siang, main petang-petang. Stadium sudahlah kecil, main petang-petang, panas lagi, tiada rooftop. Okey. Satu, kedua, penggunaan jurulatih dan pemain import. Ini pembaharuan lah untuk dia cakap membimbing pemain tempatan. Jadi Sabah pada masa itu telah mengambil jurulatih luar, nama dia Aldrich Sedlacek. Itu kita punya first foreign coach dulu. Kita punya pemain Deng Miroslav, Janu Miroslav dan kalau tidak salah saya Scott McDonald. Itu nama baru, nama pemain import kita yang kita ambil yang first kali. Bukan pemain pertahanan yang itu, tapi goalkeeper sebenarnya. Nicholas Jarostov, orang panggil dia keeper metalik, dia punya rambut botak. Tapi performance kita boleh tahan, kita dapat nombor 4. Lepas itu meningkat, kita main liga dapat nombor 3, nombor 4 gitu. Kita tidak di bawah-bawah, sudah dulu kita punya ranking 10, 11. Okey. Jadi selepas Stadium Likas disimpan dibikin lampu simbah itu, lampu limpah. Orang punya semangat, maklumlah itu first time di Sabah kita ada lampu itu pada tahun 89, dia setiap tahun 90 kita pakai. Jadi kita punya semangat masuk stadium itu tuan-tuan bertambah. Dengan pertambahan semangat penyokong, pasukan pun makin kuat. Alhamdulillah, selepas 2 kali kita kalah Piala FA pada 93-94, kita punya coach, local coach itu, Coach Kelly Tam, telah membawa pasukan kita muncul juara pada tahun 95 menentang Pahang. Kalau tidak lupa, 3-1 kita menang. Tarikh keramat itu saya tetap ingat, 8 April 95, sebab 10 April saya punya hari jadi. Jadi saya masih ingat Matlan Marjan, Cecilia Milomir dan Scott Olerencio adalah antara 3 penjaring. Mereka lah yang 3 orang ini menjaringkan gol yang membawa kemenangan Piala FA pada masa itu. 96 kita punya tim meningkat lagi orang cakap apabila kita berjaya masuk final Piala Malaysia. Tapi tidak nasib, kita kalah penalti. Tapi kerjaan paling manis adalah kita merangkul Liga Perdana. Sebenarnya menurut pendapat saya tuan-tuan, menang Liga lagi susah daripada menang Piala Malaysia sebab kita kena menang banyak perlawanan. Kalau kita tengok sistem bola sepak di negara-negara lain, Liga itu yang orang cakap dipentingkan berbanding dengan piala-piala kalah mati. Tapi di Malaysia memandangkan Piala Malaysia adalah piala tradisi. Jadi kekalahan Piala Malaysia pada masa itu orang cakap pahit ditelan lah. Tapi orang cakap Burhan Ajoy punya miss penalties ya. Kalau tidak kita boleh menang sudah. Lagipun tuan-tuan pada masa itu Stadium Shah Alam baru dibuka. Penyokong Selangor hampir 95% memenuhi stadium. Penyokong kita pada masa itu kurang. Jadi okey. Pada tahun 89-88, masa itu saya sekolah di SMK Likas. Stadium Likas dekat, satu pagar saja dari sekolah saya. Jadi orang cakap hari-hari lah pergi sana. Tuan-tuan, kalau saya ceritakan kegemilangan penyokong pada masa itu pula ya, tadi pasukan, penyokong pada masa itu memang luar biasa. Padahal pasukan kita sebenarnya lepas kita menang Piala FA itu, sebelum kita menang Liga Perdana, telah ditimpa satu tragedi hitam, iaitu melibatkan rasuah 6 orang pemain kita dan staf-staf Safah pada masa itu.
6 orang pemain kita itu kalau saya tidak lupa, Matlan Marjan, kita punya Sioko dari Kota Belud, Sioko Matlan Marjan. Dia legend sebenarnya, tapi apa boleh buat, mungkin atas hal-hal tertentu dia sudah terpalit dengan isu itu. Matlan Marjan, Gerard Mogilio, pemain pertahanan yang orang cakap antara yang terbaik pernah ada di Malaysia. Tapi belum sempat mewakili Malaysia, dia sudah terpalit dengan isu rasuah. Gerard Mogilio, Matusin Bowie yang baru-baru ini bertanding PRN di di Kemabung. Junaidi Tuah, G. Ravichandran dan Charles Tindi, 6 orang. Selain itu, kita punya Presiden Safa, Datuk Gapur Saleh, letak jawatan. Datuk Anifah Aman pun mengugut letak jawatan selepas dituduh kononnya dia bawa pemain pergi pulau. Tapi sebenarnya itu tidak berasas, sebab Datuk Anifah Aman pada masa itu dia cuma bawa pemain untuk menaikkan semangat diorang. Okeylah. Jadi selepas itu kita ingat punya pasukan sudah hancur. Tapi bangkit semula, kita ambil coach baru Ronald Smith, kita kekalkan pemain import iaitu Veselin Kovacevic, si Gasolin kita panggil, dengan Scott Olorenshaw, penjaring paling prolific dalam sejarah bola sepak Malaysia, pemain import paling prolific Scott Olorenshaw, dengan pemain-pemain muda. Mulanya kita ambil Gapur Muhammad, Julius Ating yang jadi kita punya coach dulu. Gapur Muhammad, Julius Ating, Burhan Ajoy, Harun Laban. Selepas itu ada 2 bintang muda dari Tawau, yaitu Jaya Kasim dan Suharmin Yusof. Jadi kalau kita tengok komposisi pemain yang tim baru ini, orang cakap 1, pemain muda, 2, mewakili semua kaum, tuan-tuan. Sangat hebat. Saya masih ingat kekuatan pasukan-pasukan Borneo pada tahun 96. 3 pasukan Borneo melangkah ke separuh akhir Piala Malaysia. Selangor, dia menang sikit saja lawan Brunei, dia masuk final. Tapi pada tahun itu Sabah dan Sarawak berjumpa di semifinal. Kita menang 2-0 di Kuching. Saya lupa penjaring. Ini saya punya pengalaman sendiri ya, bukan saya rujuk pengalaman. Saya masih ingat, tapi kamu boleh cek saya cakap salah atau tidak. Kita menang 2-0 di Kuching first leg, second leg kita draw 1-1 di KK. Itu yang masih saya ingat, yang skor penalti Veselin Kovacevic. Tahun 95 pun sebenarnya kita sudah hampir. Ya, tahun 95 Sarawak lawan Selangor kalah 3-2. Kita lawan Pahang kalah penalti. Kalau tidak, kita memang jumpa Sarawak di final. Tiada rezeki lah pasukan-pasukan Borneo. Tapi di final orang cakap itulah nasib. Macam Real Madrid lah, lawan 3 tim Jerman, dia juga champion. Kan? Jadi ini kali Selangor 1 orang kena keroyok oleh 3 tim Borneo, dia tetap juga champion. Pasal pengalaman dan kekurangan penyokong di stadium. Jadi nampak kan faktor betapa pentingnya sokongan. Okey, itu pasal tim. Sekarang pasal perpaduan penyokong. Tuan-tuan, Stadium Likas ini antara stadium yang paling kecil pada masa itu. Paling kecil Stadium Perlis sebelum Stadium Utama kena bikin. Lepas tu Stadium Perbandaran Seremban. Stadium Bandaraya Pulau Pinang pun kecil, tapi kita punya stadium paling kecil sebab kita punya kita punya tempat duduk yang ada grandstand menempatkan 2,500 penyokong saja. Lepas itu yang lain semua padang rumput, bukit rumput, rumput yang berbentuk bukit, jadi orang boleh apa. Jadi kita main siang. Bila kita main malam, sebelum ada grandstand yang ada sekarang, dulu pun masih stadium yang sama, cuma ada lampu saja. Tiket RM5 tuan-tuan, RM10 grandstand. Jadi orang cakap mesti orang mampu datang, mampu beli tiket. Tapi tempat duduk terhad. Jadi apa yang berlaku? Orang panjat pokok. Penyokong kita memanjat pokok, tuan-tuan. Jangan ketawa, ini bukan semangat sebab kita mau jadi apakah, tapi tengok semangat itu. Walaupun tiada tempat duduk, datang juga sanggup panjat pokok. Dan yang paling membanggakan adalah siapa yang datang stadium. Tengok kiri kanan masa kita beratur beli tiket, tuan-tuan. Hampir semua suku kaum di Sabah ada. Datang dari Keningau. Ada satu saya ingat lagi, dia bawa lori pasir. Kalau dia datang, dia bawa satu kampung, orang Keningau. Lepas itu, datang dari Kudat. Datang dari Indah Rasun di Kudat. Yang dari Tawau, dari Semporna, dari Telupin, dari Papar, dari Kuala Panyu, semua datang. Lain lagi penyokong-penyokong yang di KK. Lepas itu, siapa datang dulu beli tiket, dia dapat dulu. Tapi kita tidak pernah menghadkan apa-apa. Siapa yang masuk, masuk. Dalam stadium, tuan-tuan, perpaduan memang orang cakap bikin meremang bulu roma. Bikin meremang bulu roma. Yang datang dari daerah-daerah pedalaman dengan logat dusun yang pekat. Diorang kasih semangat pemain, diorang kasih jatuh semangat pemain lawan. Dia punya dusun tu orang bilang memang klasik Sabahan lah. Belum lagi penyokong-penyokong Kadazan dari Penampang. Kita dulu sempat menggunakan stadium Penampang beberapa tahun ya, masa kita punya stadium Likas kena bikin. Memang orang bilang kau-kau lah. Dan paling membanggakan adalah orang-orang Om ataupun orang-orang dari Timur, orang dari Indonesia yang ikut menyokong pasukan Sabah. Dan sekarang ini mereka ini kebanyakannya sudah kawin orang tempatan. Saya masih ingat seorang kawan saya sempat hampir jadi golkiper Sabah. Dia orang Timur, mamak dia dusun, nama dia Rius Subang. Masa sekolah di Likas dulu. Kalau ada yang sekolah Likas mesti ingat nama dia ni. Dia dulu memang kiper yang paling bagus. Tapi
orang cakap yang paling penting adalah perpaduan itu. Jadi tuan-tuan, pertanyaan saya, kamu tidak rindukah perpaduan itu tuan-tuan? Bila kita berada di stadium, masa itu belum ada ultras, belum ada hooligan, belum ada South Tribune, semua tidak ada. Kita datang stadium pure, asli sebagai penyokong pasukan Sabah. Dalam kepala kita satu saja, Sabah. Saya tidak kira siapa di kanan, siapa di kiri saya. Teriak untuk Sabah. Kalau menang bersorak sama-sama, berpeluk kita ini macam. Tidak kiralah kau Bajau Sempurna kah? Kau Suluk kah? Kau Cina kah? Kau Dusun kah? Tidak ada. Kita datang sebagai penyokong Sabah. Pada masa itu jarang-jarang kita beli jersey macam sekarang. Kita masuk stadium bawa baju begitu saja. Yang orang baru balik kerja kontrak pun datang masuk stadium. Saya masih ingat tuan-tuan, betapa gemilangnya sokongan kita pada masa itu. Jadi kamu tidak rindukah itu perpaduan? Hari-hari kita bincang politik. Saya sendiri pun terbabit juga hampir bikin video politik saya. Jadi sekarang saya ingat, daripada kita sibuk berpolitik, bagus kita renungkan hal-hal kecil macam ini tapi membawa impak besar. Bagus kita sibuk bersukan. Sekarang musim PKP susah bersukan, tapi kalau ada majlis-majlis kerajaan yang membabitkan suku kaum lain, jangan segan-segan datang. Ketuk pintu, persalaman. Pada orang yang mengadakan majlis pula, orang datang, salam, sambut, jamu tetamu. Hal ini nampak kecil tuan-tuan, tapi impact dia besar. Daripada kita pergi dengar ceramah politik, ceramah apa orang cakap yang memecah belahkan. Video ini saya bikin tuan-tuan, pertama untuk menceritakan betapa gemilangnya pasukan kita. Kedua untuk memperlihatkan betapa pentingnya perpaduan. Kalau tidak perpaduan dalam pasukan tidak menang. Kalau tidak ada perpaduan di kalangan penyokong pun, suara penyokong macam suara loyo juga. Kan? Nah, jadi tuan-tuan, saya merayu kepada kita orang Sabah. Kita kembalikan, bukan susah pun. Kita mulai dari stadium tidak apa. Balik dari stadium berkawan-kawan. Sekarang musim WhatsApp, sudah ada media sosial, kita boleh bertukar-tukar. Kita masuk fanpage Pasukan Bola Sepak Penyokong. Di sana, lupakan politik tuan-tuan. Ingat bola, ingat perpaduan. Kan senang. Senang. Ini carangan saya. Saya tahu antara kamu pun ada yang sudah tahu pasal hal ini. Kalau masih belum mau bikin, silakan bikin. Kalau masih belum tahu, ikutlah saranan ini tuan-tuan. Tidak rugi pun. Sekarang macam-macam. Ada orang-orang politik ini, satu memecah belahkan, kedua membuat idea-idea mengarut. Saya tidak mau sebenarnya tidak mau swing pergi politik balik, tapi terpaksa juga lah. Macam idea mau apalah, mau jadi Dayak lah, apa itu semua, menghina orang lain itu semua. Lupakanlah tuan-tuan. Bagus kita bilang kembali kepada asal-usul kita, dan salah satu caranya adalah merenung sejarah perpaduan kita dulu. Kalau sejarah perjuangan pahlawan-pahlawan susah untuk kita renung, sejarah bola ini pun saya rasa bukan susah mau kita renung, kan? Oke, jadi boleh bah kalau Sabahan, kita doakan pasukan kita kembali bangkit, kita doakan perpaduan kita kembali terjalin. Boleh bah kalau Sabahan.